Hi guys, I'm doing nasi goreng for Noah. Ini kita letak sikit ikan bilis, buat bagi garing, then blend dengan cabai bawang. Lepas tu potong sikit bawang besar. Dia kacau lah aku nak masak tu. Mami, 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 pa, mami poko. Mami, why did you cook that? I'm cook for you. Because why is the fire? Okay, bagi garing lah. Nak sedap ikan bilis tu kena garing. So kita dah mesin sekali dengan bawang putih. Lepas tu bawang besar kita potong besar-besar. Lepas tu kita buh minyak, kita buh ikan bilis yang kita goreng pula. Kita blend kita kurang halus tadi tu. Biar dia mendidih set. Okay guys, bila dia dah nak mula kering sikit, dia dah nak mula garing sikit, masukkan chili flake yang kita blend tadi guys. Hampa nak pakai chili flake boleh, nak pakai chili kering yang hampa blend sendiri pun boleh. So, kita pakai chili yang kita blend sendiri guys. See. Biar dia menjadi macam tu sikit guys. Okay. And then guys, kita tak mau bagi ni masak sangat. So kita akan masukkan nasi kita dulu guys. Ni dia. Ni nasi kita guys ni. Pastikan nasi yang kita masak ni tak lembek. Kita kena nasi keras guys. Nasi keras. Nasi tu kena, orang kata kalau bahasa Kedah ni, nasi tu kena seroy guys. Kena seroy. Kena jadi satu-satu guys. Ui, nasi ku jatuh. Nasi ku jatuh sayang. Jadi kalau masak nasi goreng tak suka letak garam, sekejap kalau letak chicken stock. Chicken stock. Sebab stock dia dah cukup asin guys. Chicken stock tu dah cukup asin. Tak perlu letak garam. Stock ni tak perlu banyak sebab dia sangat masin. Agak-agak saja tapi dia memang sedap lah. Chicken stock ni tak payah letak garam. Batang sawi tu kena masuk sekali dengan nasi. Jangan masuk dia dulu. Kalau masuk dia dulu, nanti dia terlalu layu, tak sedap pula. Okay. Sawi dia, dia punya daun, kita akan letak selepas nasi ni ringan. Okay. Cara untuk masak nasi supaya nasi goreng kita ni sampai 24 jam pun tahan, sampai ke pagi esok pun tahan, senang saja. Kena bagi ringan nasi kita. Ha, kalau nasi tu ringan, automatik nasi tu tak akan basi guys. Okay. Ni ambul dah buat apel pun. So kata zoom tu. So, pedas tak? Mampu suka pedas. Okay, tak pedas guys. Boleh lah kalau tak pedas sangat. Bagi kita Ahinamoto. Cap, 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 cap Ahinamoto. Okay guys, sayur.
dia, nampak? Sayok menimbun. Takkan tak suka lagi lagu ni. Ni nama dia nasi goreng sepiji. Suka hati ya. Okey, kacau sampai layu. Jangan terlalu layu sangat. Sebab kita tak mahu sekali lagi kita punya sayok tu kurang rasa sayok. Okey, tuih, tuih. Tuih atas ni naik. Tenggelam ke dia? Ya. Tu sayok nak layu dah. Cantik. Cantik Charles. Cantik. Hi guys. Sudi. Hi. Oh.